Assalamualaikum. Nama saya Nur Fatihah Zakar binti Mazidi. Saya ketua kumpulan 2. Sebelum saya beritahu tajuk kami, saya kenalkan dulu ahli-ahli kumpulan saya. Assalamualaikum. Saya Nur Diana binti Osman. Assalamualaikum. Saya Nur Syahada. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Azharin. Assalamualaikum. Nama saya Nur Natasha Kintan Basmail. Assalamualaikum. Nama saya Nur Ayuni. Assalamualaikum, nama saya Siti Saidatul Saleh. Assalamualaikum, nama saya Aini Jaya. Kumpulan kami mendapat tajuk tentang penceraian dan pendekatan Islam dalam menangani masalah tersebut. Mari kita saksikan. Kalau macam tu, pesan awak, baiklah, saya akan cerai kawan. Tapi awak kena bayar saya RM1. Baiklah, saya setuju. Kini hatiku, namun ku coba celah. Good morning guys. Good morning. Okay, kita akan sambung balik pelajaran yang kita tinggal minggu lepas. Okay, buku surat 159. Kita hari ni ialah nervous system. Kamu semua boleh baca dulu, nanti saya akan terangkan ya. Okay guys, maaf ya, saya terpaksa cancelkan kelas pada hari ini. Kita akan sambung pada minggu depan ya. Yakin cintamu ku dapat, meski kau selalu menyakiti aku. Awak nak awak balik? Awak dari mana? Saya pergi keluar dengan kawan. Saya tanya awak ni, kawan awak lelaki atau perempuan? Perempuan lah. Saya tanya lagi sekali ni, lelaki atau perempuan? Saya bukti yang mengatakan awak keluar dengan lelaki lain. Mana dia? Kau nak tengok? Mina, nampak? Bukan saya tu. Saya tak peduli. Habis tu, awak nak apa-apa? Okey, kalau macam ni kan? Kalau awak keluar lagi dengan lelaki tu, saya akan jatuh ke dalam kepada awak. Mana boleh macam tu? Wait, kau pandang-pandang apa? Pada lelaki lain? Mana dia? Kau ni aku nampak lah tadi. Bila? Apa ni? Kau tu kurang ajar. Bila masa aku kurang ajar? Apa ni? Berhenti. Tak malu ke kadang-kadang kau orang ramai? Korang ni, macam mana boleh jadi macam ni? Dia ni semua ke perasaan. Dari tadi dah saya nak minta cerai juga. Dari mana kau belajar menceraikan suami? Tak ada mahkamah. Dia mahkamah yang tentukan. Awak tunggu surat pasal. Boleh kamu duduk? Waalaikumsalam, boleh duduk? Ya. Jadi
tuan-tuan dan puan datang ke sini? Sebenarnya kami berdua ni datang nak bincang pasal hal rumah tangga kami. Kemarin saya dapati yang isteri saya berlaku curang terhadap saya semasa saya tadi di rumah. Itu tidak benar. Tapi... Apa tapi-tapi? Sabar. Kita boleh selesaikan perkara ini dengan cara yang lebih baik. Macam mana nak bertenang, puan? Masalah ni boleh jatuhkan maruah saya sebagai seorang suami, tahu tak? Tapi saya tak buat benda tu, puan. Tuan-puan, ceritakan balik apa kejadian sebenarnya. Tak, semalam. Saya ada mesej daripada kawan saya. Dia, ada mesej saya, dia kata ada lelaki lain yang masuk dalam rumah saya. Apa kebenaran saya dan pengetahuan saya? Masalahnya saya tak ada di rumah baru-baru tu, puan. Puan. Tuan tidak mahu menarik balik tuduhan? Saya tak mahu. Saya rasa kita harus ke pos DCI. DCI? Apa tu? DCI ialah sumpah suami ke atas isteri yang melakukan zina tanpa empat orang saksi. Maksudnya lepas pos DCI yang berlaku, apa akan terjadi? Perkahwinan akan terbubar secara automatik. Saya tak tahu. Kau buat apa kat sini? Aku macam ada masalah je. Aku ada masalah. Mana tahu kau boleh bantu. Macam ni, kemarin suami aku tak buka aku. Lepas tu dia cakap rupa aku ni macam akak dia. Aku tak faham lah. Pandangan aku, ianya seperti takkan sekedar. Ilat tu apa? Ilat tu suami, iaitu suami bersumpah selama 4 bulan untuk tidak bersetubuh dengan kau. Kalau dalam masa 4 bulan tu dia tidak menarik balik sumpahnya dan membayar kafarah, maka hakim akan memaksanya untuk menjatuhkan talak. Kafarah tu apa? Kafarah tu kan suatu denda bagi suami untuk membatalkan lafaz nikahnya. Lafaz kafarah ni ada 4. Tapi yang paling mudah untuk dilaksanakan iaitu berpuasa selama 3 hari. Habis tu apa kaitan wajah aku seperti kakak dia? Pada pandangan aku, tu zihar, lafaz zihar. Suami menyamakan tubuh badan isteri dengan mahram dia, ibu atau akak. Atau anak saudaranya. Kalau lelaki nak menyentuh semula isteri dia, lelaki tersebut kena membayar papasan zihar. Jadi sama ke papasan zihar dengan kafarah ilat? Tidak semuanya sama. Ada yang sama dan ada yang berbeza. Contohnya, zihar perlu suami perlu berpuasa selama 2 bulan berturut-turut. Lain dengan ilat, iaitu 3 hari berturut-turut kan? Ha, betul. Yang sama, yang kafarah ilat dengan pampasan zihar ni yang sama, yang itu yang aku cakap tadi tu kan. Satu tu memerdekakan hamba, satu lagi tu memberi makanan kepada fakir miskin seramai 60 orang. Terima kasih korang. Tapi apa-apa yang kau nak lebih lanjut, better kau cari ustaz lah. Ha, okay. Saja daripada kami, pengajaran yang kita boleh dapat daripada video ni ialah suami isteri perlu betul langsung dalam menangani masalah rumah tangga. Kami harap video ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Jangan lupa like, share and subscribe. Bye. Bye. Jangan nanti lah.